Assalamu alaikum, terima kasih Faris dan juga Hanim. Sukan Paralimpik Tokyo 2020, atlet elit Paralimpik kebangsaan Abdul Latif Romli memasang azam memecah rekod dunia pada temasya sukan antarabangsa berkenaan Ogos ini. Ia sekaligus mengekalkan momentum aksi terbaiknya sebagai pemegang rekod dunia acara lompat jauh T20 pada Sukan Para Asia 2 tahun lalu. Jelas Abdul Latif, beliau bukan sahaja ingin meraih pingat emas semata-mata, sebaliknya mahu memecah rekod dunia untuk negara. Pada Temasya Sukan Para Asia 2018 di Jakarta, Indonesia, Abdul Latif berjaya memperbaharui rekod dunia dengan jarak 7.64 meter dalam acara lompat jauh T20, melangkah 0.04 meter lebih jauh dari catatan lamanya pada Sukan Paralimpik Rio, Brazil 2016. Latihan persiapan menuju temasya di Tokyo berjalan seperti biasa dan kini beliau sudah 70% bersedia. Sementara itu, bagi Sukan Para ASEAN 2020 di Manila, Filipina, Abdul Latif hanya mahu menyertainya secara santai dan tidak menyesalkan sebarang pingat dalam kejohanan berkenaan.